kaedah pelupusan e-waste yang mesra alam di Malaysia. Jabatan Alam Sekitar, JAS, sedang melaksanakan mekanisme pengurusan buangan elektrik dan elektronik atau lebih dikenali sebagai e-waste secara holistik. Mekanisme yang dilaksanakan menerapkan konsep shared responsibility dalam kalangan pihak berkepentingan seperti pengilang, pengimport peralatan elektrik dan elektronik, penjana buangan, pusat pengumpulan dan kemudahan pemerolehan kembali yang bertanggungjawab dalam memastikan pengurusan e-waste yang sistematik dan mesra alam. Mekanisme pengurusan e-waste ini memfokuskan kepada 6 item kawalan iaitu televisyen, peti sejuk, pendingin hawa, mesin basuh, komputer peribadi dan telefon bimbit. Sekiranya e-waste dibuang ke tapak pelupusan sisa pepejal atau dibakar secara sesuka hati, ianya berpotensi menyebabkan pencemaran air, tanah dan udara kerana e-waste mengandungi bahan berbahaya seperti plumbum, mercury, arsenik, cadmium, selenium, kromium dan lain-lain lagi. Selain itu, kandungan refrigeran dalam e-waste seperti peti ais dan penyaman udara pula akan mengakibatkan penipisan lapisan ozon sekiranya tidak dilupus secara mesra alam. Bahan berbahaya yang terdapat dalam e-waste ini boleh menjejaskan sistem imunisasi badan dan organ dalaman. E-waste juga mengandungi logam-logam berharga seperti emas, perak dan platinum. Ini boleh mengurangkan kebergantungan kita kepada sumber asli dan membolehkan sumber diurus secara lebih lestari. Oleh itu, adalah penting untuk kita uruskan e-waste secara mesra alam. Jom ikuti langkah-langkah berikut untuk menguruskan e-waste secara mesra alam. Pertama, kumpulkan dan ketahui jenis-jenis e-waste anda. Kenal pasti lokasi pusat pengumpulan berdaftar berhampiran anda dengan melayari laman sesawang ewaste.doe.gov.my atau anda juga boleh muat turun aplikasi My E-Waste di Android, Google Play Store atau Apple App Store. Anda juga boleh menghantar sendiri atau hubungi pusat pengumpulan berdaftar bagi urusan pengambilan e-waste. Jom hitar semula e-waste. #SayaAdaEwaste #JomLuposEwaste.